Waalaikumsalam. Okay guys, kita dah sampai ke pes kedua. Ini adalah pes kedua ya guys. Pecah. Ayah, tok, saya dah pecah. Kabel tu ni. Baju saya lagi. Tu bi laju kerja tak tu. Sida tu oh bi nang laju. Cepat. Betul-betul, dia datang satu kali je bro. Betul-betul-betul. Sebab hari tu, macam mana nak cakap? Tu sebab kita orang pernah datang sini tapi tak pernah terima apa aura yang macam tu. Tak pernah terima vibe yang macam hari tu. Sebab aura waktu tu bulan terang juga, bulan purnama. And then... Mansok, jiwa deh. Bang lah. Bang pun. Pun nak. Nak. Tidur. Entah. Oh, kita pergi awal ni. Kita nak silakan di sini. Allah. Okey. Cuba.